Abukir. Siapa? Entah, Abukir. Rifa, jangan tengok mata Rifa. Jangan tengok mata dia. Itu bukan ikan. Ada cicit. Ada subang. Ni apa dek? Jam. Mana ada jam ni tu? Ni bintang dia. Ada apa? Pulak bola. Kan ni kan? Dulu dia janji besar lagi kan? Sebab ada gempa bumi. Laut ni dia gambar. Kau tengok laut. Kalau gambar macam tu huruf F. Kenapa laut? Nampak kurang agak. Apa? Goddess Isis. Maksudnya paling Tuhan. Isis yang paling Tuhan sekali. Kantor lah kat dia. Dia macam Dia macam naga. naik kebayan. Orang cakap Malaysia macam tu. Naik kebayan. Dia apa? Lagu tasik. Sentuh, cuba sentuh. Ya. Dichotomy which consists of seated on the throne with a thick bird, beard and head crowned with basket of secret.
Hmm? He was defeated by Octavian in the famous battle Actium. Ni kayu ni, buat kayu ni. Kaki berapa sudah tu? Oh, ni tempat pemujaan. Astagfirullahaladzim. Boleh. Orang cakap Zana cerita saya. Dia tempat ni orang nak mati ni alat ni untuk pemujaan orang mati tu. Dan Letaklah bahan tu. Cantik lah dia buat. Guna tangan. Macam ni. Making beer. So ni sudah mau kiranya. Kasih. Ini baju. Tangan lelaki. Ni patah-patah ni dia repair. Corona. His skill also bears the coronation. Sensor. Perkara. Oh, perkara. Ra ni bukan Ra ni sebenarnya. Sebenarnya Ra. Bahasa Arab dia Ra. Tuhan Ra yang Ra. Ini. Dia ni. Aina. Dui tengok. Kan sini Afrika.
Amenhotep, anak, the son of Amenhotep. Braille. For Braille. Hamun. Kita bangun kau. Bangun je tadi. Bapak dia. Bapak dia. Ni ambil dah tadi. Ambil period. Kat sini lah. Dia pegang Tuhan barang bawa barang. Jadi. Ni pergi kubur dia. Tadadang. Cepat. Tak payah bagi salam lah. Bagi salam. Di bawah lagi. Ni tahu tak? Ni cara bentuk dia buat ni seperti kubur dia yang ada ni. Lepas tu kat dalam ni dia letak ni lagi. Tak dalam ada dia semua. Seperti kubur. Ni kecil ni. Ini dia buat replika kubur je tapi benda-benda ni betul. Kegagapan dia. Ni. Tak ada orang ada ni. Ada. Ada banyak dalam ni. Of the disease, the protection of the organ within the four vessels within the four vessels. Jackal head, baboon head, human head. Oh. Di kawasan dalam ni dia adalah umpama seperti liang lahat Firaun. Ini contoh yang kecil ni, lebih besar. Dia ada lapisan-lapisan emas 7 lapis. Ini adalah tembika yang dibuat daripada seramik untuk menyimpan Firaun. Sebelum Firaun mati tu, setelah Firaun mati tu dia akan belah buang organ, jantung, buah pinggang,
hati, semualah organ-organ dalaman dia masuk dalam ni. Sebab apa? Benda-benda itulah yang akan membusukkan mayat. So dia buang itu, dia masukkan kain-kain kapal, lepas tu masukkan rempah ratus, dia balut dengan apa? Sapu dengan madu. Lepas tu dia bubuk kain linen pula, dia balut. Barulah janin ni still dalam ni. Janin jantung organ. So dalam ni macam ni keadaan dia. Dia akan ni banyak lapis. Dia tutup pula. Ada satu batu besar untuk dia apa dia bagi sarpagus tu. Batu tengok museum lah dekat Museum Cairo ada. Ini cuma ini mungkin kalau sebesar ini punya apa dia punya yang lahat ni cuma orang kani biasa ajalah. Kalau Firaun betul dia memang ada dengan perhiasan dia, dengan emas dia, dengan apa nama kereta kuda dia, dengan macam-macam lah. Lepas tu dibalut 7 lapis emas macam Tutankhamun. Tutankhamun tu dia panggil the king boy. Dia raja yang paling muda. Umur 18 dah jadi Firaun. Umur 8 tahun. Umur 8 tahun dia akan jadi Firaun dan umur 18 tahun dia mati. The king boy tu Tutankhamun. Dia tu memang kena baca soalan. Yang benda-benda tak boleh jalan. Ada macam masuk. Bisa kita punya ada. Kat sana juga ada. Ambil kat sebelah tu. Ambil kat sebelah tu. Sebelah banyak. Ambil video je. And here you can see the couples, one beside the other. The gods protecting them, their journey, the afterlife as well. If you look at they are just showing the mummy and the layers, so like 20 layers of linen. And then you have like the leather, as I told you, gives stability, and on the top, the gold mask. And on the other side, Ayubi ni.
mamluk. Oh, ni mamluknya. Ni ciri-ciri mamluk ni. Ni Ottoman. Ni Ottoman ni. Oh, ni Osman. Tujuh cantiknya Osman yang buat. Shisha. Bukan shisha lah.
Turun dah. Dah.